aquí. Oh, ya. Nasu Manal, ru. Sobrang. Kenapa nak cicinya? Runi. Sogi, sogi, ru. Tuh ada. Ini. Ya. Sogiruna subuh lana la la bihusu. Nih. Li dulu. Ada nih. Li dulu, berumah. Lima. Ini apa nih? Manya. Ini manya, ini manya. Oh. Limi. Lima. Oh, lima. Lima. Hara kulahu do juga ya to do du du kalau lurus do du hu panjang nih. Tu basi ru. Ha. Ka. Ri. Hu. Nata. Lu. Mu. Zi ni. Oh, ni. Ulang. Ka. Hmm. Ta dong tadi. Ta. Lu mu. Nila ta na ba. Lu ya. Ya. Dua tiga. Ganti tu. Dua aja. Mana du? Itu aja. Jadi tu. Jangan sambung. Ini betul du, ini yang salah. Wayah. Isu. Dah. Sini. Dah, ini lagi. Tak mau. Soda con wow, oh, ice cream.